Armizan Ali Sahkan tidak tanding pada PRN Sabah akan datang. Pemberi maklumat sedang persiap lebih banyak bukti untuk serah kepada SPRM. Adun warisan sifatkan kenyataan Haji Jinor sebagai jenaka terbesar tahun 2025. Pas beritahu larangan vape perlu disegerakan. MIPP dakwa UMNO layan MIC buruk berbanding PN PAS. Dan Johari Cadang Pemaju Kerajaan ambil alih pembangunan di Kampung Sungai Baru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstar Malaysia. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Armizan Muhammad Ali mengesahkan bahawa beliau tidak akan bertanding pada pilihan raya negeri PRN Sabah akan datang. Sebaliknya akan terus memberi fokus sebagai ahli parlimen Papar. Beliau berkata selaku menteri di peringkat persekutuan dan ahli parlimen Papar menjadikan masanya terhad dan tiada keperluan untuk bertanding di peringkat kerusi Dewan Undangan Negeri Dun. Katanya, beliau baru dua tahun lebih menjadi ahli parlimen dan mahu menunaikan apa yang dimahukan rakyat di papar. Ujarnya, selaku menteri beliau juga perlu menjaga negeri-negeri lain sekaligus mahu pasukan kuat yang sentiasa boleh bekerjasama rapat agar mampu membuat perubahan dan merealisasikan apa yang dimahukan rakyat. Sementara itu, Armizan yang juga timbalan Setiausaha Agong Gabungan Rakyat Sabah GRS berkata, gabungan berkenaan sudah lama bersedia untuk menghadapi PRN Sabah ke-17, PRN 17. Untuk rekod, tiga kerusi don di kawasan Parlimen Papar ialah Limbahau, Kawang dan Pantai Manis. Pembocor maklumat yang mendedahkan skandal rasuah di Sabah sedang mempersiapkan lebih banyak bukti mengcahannamkan untuk diserahkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang masih menunggu laporan forensik penting mengenai rakaman video mendedahkan isu tersebut yang diserahkan pada 11 Mac lalu. Memetik laporan Malaysia Kini, menurut jemputan akhbar yang dikeluarkan oleh peguamnya, Mahajot Singh ahli perniagaan berusia 36 tahun itu akan menyerahkan bukti baru kepada ibu pejabat SPRM di Putrajaya pada pukul 3.30 petang. Malaysia kini difahamkan bukti tersebut setebal kira-kira 200 halaman dengan teliti memperinci jejak wang dan dokumen yang menjadi intipati skandal itu. Sumber-sumber menyatakan dokumen tersebut juga mendedahkan pelantikan proksi sebagai pemegang saham dalam syarikat-syarikat yang memohon lesen penerokaan mineral. Ahli perniagaan itu telah membuat dakwaan menggemparkan terhadap beberapa adun Sabah mendakwa mereka menerima rasuah sebagai balasan untuk mendapatkan lesen tersebut. Dia turut mendakwa ahli politik perkenaan menuntut untuk dilantik sebagai pemegang saham melalui pengaturan proksi bagi menyembunyikan pelibatan mereka. Sejak November lalu, ahli perniagaan itu telah mendedahkan sekumpulan video yang dirakam secara rahsia mengenai pertemuannya dengan ADUN bersama dengan mesej WhatsApp yang mendedahkan urus niaga yang didakwa itu. Sementara itu, seorang ADUN warisan menyifatkan kenyataan Ketua Menteri Sabah Haji Jinor bahawa beliau tegas membantras rasuah dalam pentadbirannya sebagai jenaka terbesar tahun 2025. Laporan Malaysia Kini menyatakan Aden Elapura Kelvin Chong merujuk laporan utusan bertajuk Hajiji tegas bantras rasuah fokus pembangunan rakyat yang disiarkan pada satu lalu. Katanya, ia adalah jenaka terbesar tahun 2025, memang tiada ubat bagi orang yang tidak tahu malu seperti Hajiji selaku pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS. Chong merujuk gambar yang mengiringi laporan itu yang memaparkan Haji Ji di pentas bersama-sama Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah, Arifin Arif, Speaker Don Sabah, Kazim Yahya dan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Armizan Ali. Arifin dan Kazim terdedah dalam video berkenaan berhubung skandal rasuah lesen penerokaan mineral yang menjadi buah mulut seluruh masyarakat Malaysia terutamanya rakyat Sabah semasa ini. Armizan pula terkait dengan dakwaan melanggar Perlembagaan Persekutuan dan Kod Etika Anggota Pentadbiran. Justru, Haji Ji sama sekali tidak layak untuk bercakap tentang agenda membanteras rasuah kerana kedudukan mereka semua adalah dalam siasatan SPRM berhubung kesalahan rasuah. Kerajaan disarankan untuk melaksanakan larangan sepenuhnya terhadap penjualan rokok elektronik ataupun vape selaras dengan langkah yang telah diambil oleh Kerajaan Negeri Johor dan Terengganu. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man menyatakan bahawa langkah tersebut seharusnya telah dilaksanakan sejak dahulu lagi namun kerajaan dilihat lebih mengutamakan hasil cukai daripada penjualan vape berbanding menangani impak serius terhadap kesihatan rakyat khususnya golongan muda katanya pengecualian oleh kerajaan perpaduan terhadap sediaan cecair atau gel mengandungi nikotin untuk tujuan merokok menggunakan vape daripada senarai racun dalam jadual pertama Akta Racun 1952 sangat mendukacitakan Beliau turut menambah bahawa seharusnya demi kebaikan dan kesihatan generasi masa depan kerajaan hari ini perlu meneruskan langkah yang telah diambil oleh kerajaan Perikatan Nasional sebelum ini katanya kerajaan Kedah dan Selangor turut dikabarkan sedang mempertimbangkan untuk memperketatkan kawalan penjualan vape di kawasan pihak berkuasa tempatan PBT masing-masing. Sebelum ini, Kerajaan Terengganu mengumumkan akan melaksanakan larangan sepenuhnya penjualan vape di semua premis perniagaan dalam kawasan PBT di seluruh negeri itu berkuat kuasa 1 Ogos 2025. Parti Serpihan MIC Parti Rakyat India Malaysia MIPP mendakwa kerjasama mereka bersama PAS menerusi gabungan Perikatan Nasional PN pada masa ini adalah lebih bermaruah jika dibandingkan dengan layanan yang diterima daripada AMNO semasa berada dalam barisan nasional PN. Presidennya SP Punitan berkata, AMNO hanya memberikan layanan kepada MIC yang merupakan parti komponen dalam barisan nasional seolah-olah sebagai pekerja kontrak tanpa penghargaan yang sewajarnya. Mengulas kenyataan ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Puan Zakarshi yang berkata, PAS merupakan penghalang kepada usaha PN menarik rakan gabungan parti bukan Melayu yang berpengaruh. Punitan menyifatkan kenyataan tersebut sebagai pemerhatian khayalan yang terputus daripada realiti politik semasa. Katanya, walaupun beliau menghormati Puat, tetapi terkejut dengan kefahamannya yang cetek. Tambah beliau, gabungan UMNO dengan MIC dan MCA selama beberapa dekad yang pernah dianggap kukuh kini merosot sehingga MIC digelar biawak hidup dalam BN. Punitan menegaskan bahawa pembentukan gabungan BN bukanlah semata-mata perjuangan bersifat emosi sebaliknya merupakan evolusi strategik berasaskan perkongsian prinsip antara parti-parti komponen. Ahli Parlimen Titiwangsa Johari Abdul Ghani berpandangan projek pembangunan di Kampung Sungai Baru Kuala Lumpur perlu diambil alih oleh pemaju lain terutamanya syarikat-syarikat berkaitan kerajaan seperti Perbadanan Pembangunan Bandar UDA, TH Properties Sendian Berhad dan Saim Dabi Property. Johari mencarangkan jalan penyelesaian dengan menyatakan bahawa pemaju semasa dilihat gagal memperoleh kepercayaan daripada penduduk yang tidak bersetuju dengan pengambilan tanah serta melakukan pemindahan penduduk sebelum mendapat persetujuan penuh daripada semua pihak. Johari juga mendakwa pemaju sekarang menuntut pampasan yang tinggi sekiranya ada pihak mahu mengambil alih projek berkenaan dengan nilai ganti rugi mencecah 170 juta. Beliau berkata demikian sebagai mengulas isu berkaitan projek pembangunan di Kampung Sungai Baru yang menjadi kontroversi mutakhir ini. Isu tersebut kembali hangat baru-baru ini selepas sekumpulan ahli parlimen pembangkang turun padang bertemu dan mendengar penjelasan daripada penduduk yang tidak bersetuju dengan pengambilan tanah kawasan itu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.